Dah hari weh, tak lekat. Terbuhuk pun, terbuhuk tau dah. Tak tahu nak kata. Wow, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada. Ya. Lesen. 2022. Alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah. Sikit je mak. Aku tahu tadi nampak putih kelibat. Tak kena. Allah Akbar. Sao. Video lagi kan? Kak bagi tidur. Getah tadi aku lempak mana orang. Bayo buang getah bang. Lebih buang getah. Dia tak apa aku rot apa scrap tu ada. Ni satu ni depan ni hantar tok ni. Hantar sebuah tu hantar main je. Jangan tarik terus. Je.